Okay, this is integer. So today we will discuss on this lecture, which is lecture eight. Okay. Okay, in this lecture eight, the topic we will be covered in here is integers. Okay. And this is the lecture content. We'll discuss on three sub uh, three main topics, which is disability and modular arithmetic, and integer representation and prime and greatest common divisor. Okay. Same yeah. Okay, for the, this first topic, okay, this is an introduction. The part of mathematics devoted I to the that. start yeah. Tak, okay, tak dengar ke? Kita. Dengar. Ah, okey boleh baca dengar. ni. The, the part of mathematics devoted to the study of the set of integer and their property is known as number theory. Okey, so now uh, kita ni integer ni semua is number theory. Okey, first I want to know what is integer? Give me an example of integer. Contoh-contoh integer apa? Satu. Satu lagi? Sepuluh. Sepuluh lagi? Is hmm. kosong integer tak? Kosong integer. Ah ha, integer, betul? Ah uh, negatif sepuluh? Is it integer? Integer. Juga. Yeah. Ah, integer. Okay. So now we already know that we have positive integer, negative integer. But if uh, 2.5 is it integer? No. No. Okay. no. So We know already that integer is number yang bulat-bulat. Maksudnya dia tak ada perpuluhan. Okay, so now we will first introduce the notion yang tu kita dah faham eh. Integer-integer negatif seratus, seratus, lima puluh, uh, lagi... Um. Tiga per lima is not an integer because it uh, it contain perpuluhan macam tu. Dia nombor bulat je kan? Okay. But for uh, 10 over 2, is it integer? No. Oh. It is integer. 10 yes, over yes, yes. 2 is 5. Kan? Okay. So integer kena faham maksud integer now, now we focus the line number two statement here is we will first introduce the notion of divisibility what is divisibility of integer which is terbahagi terbahagi maksudnya pembahagian maksudnya terbahagi okay which are used to introduce modular arithmetic okay division of an integer by a positive integer produce a quotient and a remainder. Macam kita dulu-dulu kita sekolah kan? Kita buat uh, kalau um apa eh? 10 bahagi dengan 7 kan? Bila 10 bahagi dengan 7, yang ni kan bila kita nak cakap pasal ni what is quotient and what is remainder? Remainder is a baki, right? So Uh, quotient tu 10 bahagi 7 Macam tu kan This is 1 And this is 7 Then we minus it We get the remainder is 3 right So this is the quotient Q tu Quotient yang dia kata ni And the remainder of this is Here Okay working with this remainder leads to modular arithmetic which play an important role in mathematics and which is used throughout computer science. Okay this is the division ah uh, terbahagi division ialah pembahagi mm, bahagi kan macam tu kan when one integer is divided by second non zero integer mesti bukan kosong sebab kalau dia bahagi dengan kosong dapat apa apa-apa nombor yang dibahagi dengan kosong dapat apa apa-apa nombor bahagi dengan kosong dapat apa kosong math error so it's not ah uh, okay bukan kosong apa, apa kalau kosong bahagi dengan apa-apa nombor it will be zero but ah uh, yang tadi math error tu apa-apa uh, nombor bahagi dengan kosong is not math error actually it is infinite number which is dia tak berhenti tau dia akan terus dia ada nombor tu tapi dia akan terus Uh, menuju ke infinity, maksudnya dia tak terhingga. Kita tak boleh nak kata dia ni sejuta ke berapa ke, because it will continue increase uh, macam tu. Uh, sebab tu kalau kalkulator kita tak dapat capture, because of in the calculator it will give you the number yang menumpu pada satu nombor saja. But when it is mencapai, which is it infinity, it can't give you any value. So it give you mass error. Ah, uh, that's why. Eh? Okay. So, the quotient may or may not be an integer. Okay, kalau okay, when one integer divided by second non-zero integer, the quotient may or not be an integer. Okay, contohnya macam ni. For example, kalau yang ni 12 bagi 3 dia dapat integer, betul tak? 4. But when we uh divide 11 by 4, it will get 2.75. It is not integer anymore, kan? dia 2.75 bukan integer ya. Okay, this lead to definition of division. Okay, so now this is the division punya definition. Okay, so if a and b are integer. okay, ingat balik eh ya? integer nombor bulat yang bukan ah uh, yang nombor bulat negatif ke positif ke ah uh, yang tak ada titik perpuluhan ya. With a a bukan kosong. We, eh we say that A divides B. Maksudnya A divides B ni jangan keliru eh. A divides B means that A ni terbahagi dengan B which is A at the lower place kat situ. If inilah A divides B is an integer. Dia punya dia punya uh, A divides B tu dia akan jadi macam ni eh. Okay, when A divides B, say that A is a factor or divisor of B. Maksudnya, kalau kita ada lima, lima tak boleh. Sebab kita nak uh, ni kan. Okay, so kalau kita ada contoh eh, contoh eh. Kalau kita ada sepuluh, bahagi dengan dua, kita dapat lima kan. Okay, kita kata sebagai A tu ialah faktor kepada B. Okay, that and B is a multiple of A. Maksudnya B ni ialah hasil uh, a multiple which is hasil darab A kan? Okay, ini tak ada apa kan? Just nak nak bagi tahu bahagi punya definition je. Okay, the notation notation yang macam ni, yang ada garis macam ni, it means A divides B. Eh? Okay. Maksudnya kat sini dia akan dapat A letak dekat bawah divides B eh. Maksud yang ini boleh eh. Saya teruskan. Okay, some of basic properties of divisibility of integer are given in theorem one. Okay, this is the theorem one with uh, the divisibility properties ni. Okay, so let A, B dengan C are uh, integer. Where A is not zero. Then, if A divides B and A divides C, okay, ni maksudnya macam mana? Yang ni, maksud ayat ni ialah if A divide B and A divide C, then kita boleh kata, kita boleh kata C, eh, apa, B plus C ni, divides a okey maksudnya apa tu maksudnya sekarang jika a ni terbahagi dengan b contohnya 4 terbahagi dengan 2 and we have A terbahagi dengan C, maksudnya A tu nombor yang sama tau. Okey, kalau dia dekat dua tempat macam ni, A tu nombor yang sama. Okey, so sekarang kita ada 6 terbahagi dengan 2. Okey, maksudnya dan kita boleh uh, dalam properties ni dia kata B tambah C, B tambah C ialah 4 dengan 6 kan? B tambah C berapa? 10, right? juga terbahagi dengan dua. Betul kan? Yang pertama punya properties. Okey. Hmm, tak ada apa-apa tu. Itulah properties dia. Okey. Yang kedua. Jika kita kata okey kat sini kita kata yang ni ialah kita punya A. Yang ni ialah kita punya B. Kita tetapkan eh. And ni ialah kita punya C. Okey. Back to the properties number two. Okey. Then if we have A divides B which is empat bahagi uh, terbahagi uh, 2 terbahagi dengan 4 dan kita ada 2 terbahagi dengan b darab c which is 4 darab 6 berapa 24 kan for all integer c maksudnya uh, if a divides b then a divides uh, b times c for all integer c Ha, maksudnya dia terbahagi dengan okey apa-apa pun nilai C ni dia memang terbahagilah bila kita kata kalau misalnya contohnya C tu ialah kita ubah eh tadi C 6 kan okey sekarang kita uh, ubah C sama juga dengan 3 contohnya kan okey so um, um, dia akan jadi yang ni dia akan jadi berapa kalau C 3 A uh, B kita yang ni A kita yang ni okey so C 3 4 kali 3 12 12 terbahagi, dua terbahagi juga dengan dua belas. Okey, maksudnya macam itulah. Maksudnya apa-apa pun nilai C-nya bila dia ada A terbahagi dengan B dan apa-apa yang B ni darab dengan C, dia juga terbahagi juga dengan A. Okey, if A terbahagi dengan B and B terbahagi dengan C, A juga terbahagi dengan C. Okey, kalau kita ambil daripada sini, keadaan yang ketiga ni iaitu A terbahagi dengan B, 4 terbahagi dengan 2. And B terbahagi dengan C. Okey. A terbahagi dengan B, B terbahagi dengan C. Okey, so sekarang kita ambil C kita, tak bolehlah yang ni. So kita ambil C yang terbahagi dia. Maksudnya B kita empat kan tadi? Empat, ni empat. Okey, kita tak boleh ambil C kita enam. Kenapa dia kata terbahagi dengan C? So that kita kena ambil satu nilai yang terbahagi dengan empat yang tak ada bahagi berapa? Contohnya dua belas. So, ayat yang ketiga ni. Then, A divide C, which is our A just now is 2 and it also terbahagi dengan 12 ah, ha, kat situ. Okay, ini ialah properties yang itu. Okay, boleh saya teruskan? Boleh, boleh. Okay, boleh. ah, the division algorithm. Okay. Sekejap ya. Hmm, kita baru ada 66 orang ni. Kita ada berapa? 100 lebih kan? Kelas ni sebenarnya. Okey. Hmm, hmm. Ini je. Hmm. Okay when the quotient may not be an integer for example okay kat sini bila kita ada quotient yang bukan integer kat sini this is quotient just now kan hasil bahagi tu okay this lead to theorem tu akan ada theorem 2 iaitu dia akan jadi macam ni there are okay a b an integer and d is a positive integer okay Then there are unit Q and R with R tu remainder kita takkan sentiasa lebih besar daripada D. Maksudnya macam ni kalau tadi kan kita ada berapa eh? Kita ada contohnya dua puluh dua. Bahagi dengan tujuh. Maksudnya our, our D is dua puluh dua and our A is tujuh. This is our A and this is our D. Okay so sekarang untuk tengok kat sini quotient. Quotient ni ialah uh, Q. Q ialah hasil bahagi. Yang ni 7 kali berapa 22? Kali 3 kan? 21. Betul. And the remainder ini ialah our Q. Just now yang ni D kan. Jadi kat sini ialah our D. Ni D eh. And this is our A. And the remainder here. Remainder dia berapa? Baki dia ialah satu kan? Okey, dan dia kata dekat sini, baki kita sentiasa, maksudnya baki ni satu, satu sentiasa lebih besar sama dengan kosong dan sentiasa lebih kecil daripada tujuh. Sebab kalau baki ni ialah 8, dia tak boleh letak 8 dekat sini. Dia kena letak 3 ni dekat sini, lah. kena ada 4 lah. Supaya baki dia lebih kecil daripada 7. Betul tak konsep perbahagian macam tu? Betul? Ke saya betul-betul seorang? Ya, betul. Okay. Ya, betul. Ah, uh, So sekarang our A, A ialah kalau kita tulis balik dalam bentuk macam ni A ialah nombor yang ter, terbahagi tujuh tu And our D, D ialah dua puluh dua And our Q which is, which is our Q is tiga Okay A, A ah uh, A sama juga D, Q campur EQ campur RR ialah 1 Hmm Okey, contohnya macam ni macam ni lah. Eh, kejap saya salah tu. Maksudnya terbalik. This is our A. Okay, tu yang saya rasa takkanlah tujuh kan. Okay, sorry, sorry eh. This is our D. And this is our A. Which is kat situ A kita ialah 22. Okay. A kita ialah 22. Kat sini D kita ialah 7. And 7 kali 3 campur 1 dapat 22. Ha, dalam bentuk macam ni. Okay. So kat situ. Uh, the definition in equality given in division algorithm, D is called divisor, A is a dividend, and Q is is called a quotient. Okay, this is dividend. This is what? What is it? A is what? Uh, D is divisor, A is dividend, Q is quotient, and R is remainder. Okay, this notation is used to express the quotient and remainder. Maksudnya sekarang, Q, Q ialah 3. 3, maksudnya kalau kita nak, uh, dalam our case yang ni, yang our case ni kalau kita nak represent yang ini, dia akan dapat q q ialah 3 3 sama juga dengan a a ialah apa a ialah 22 this white by d d ialah 7 and r r ialah a a a ialah 22 mod d D ialah apa? D ialah tu jo which is remainder dia dekat situ. Okey kalau kita tulis baliklah bentuk macam ni. Okey this is an example. What are the quotient and remainder when 101 is divides divided by 11. Okey so sekarang ah uh, kita buatlah bahagikan. Maksudnya 11 kali dengan 9 Campur dua akan dapat seratus satu ataupun buat macam biasa lah. Seratus ha, satu bahagilah dengan sebelas. Okey, jadi kat sini kita dapat sembilan. Okey, kat sini kita dapat berapa? 99 sembilan, right? kita tolak so baki dia 2. Jadi 2 ni letak dekat sini. The quotient yang atas tu ini and A ialah kita punya 101 and D is our 11. Okay tulis balik. Hence the quotient when 101 is divide by 11 is 9 and the remainder is 2. Okay ni lah soalan dia lah ni jawapan dia. Okay ada soalan tak? Ini kita nak tulis je balik. Okey yang ni dia tak ada apa-apa macam kita belajar pembahagian dulu-dulu cuma kita nak tulis je in a proper way. Okey so kat situ uh, habis yang first topic and we go to the second topic integer representation. Okey yang ni ada yang masa sekolah menengah dah belajar tak integer representation. Kalau belajar ASK tak pun kalau tak belajar ASK apa eh. Dia memang dah belajar asas-asas nombor ni. Okey. here boleh baca eh. In everyday life, we use decimal notation to express integer. Okay, so our default punya uh, notation ialah decimal asas sepuluh. For example, 965 is used to donate. Okay, yang ni asas sepuluh eh. 9 kali sepuluh kuasa dua dia macam ni. Campur enam kali sepuluh kuasa satu campur lima kuasa satu. Ini maksudnya sepuluh ratus, which is lima kali sepuluh kuasa doktor doktor mute Kita tak dengar doktor eh? doktor mute oh, dia senyaplah dia mute dia mute okey sorry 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 okey okey tak sampai mana tadi yang mute Kau ada orang mute kan saya in everyday life oh Okay, in everyday life, we use decimal notation to express integer. Okay, maksudnya kat sini, dalam kehidupan seharian kita, kita memang guna by default ialah asas 10. Contohnya, kita kata 965 ni, dia asas 10 tau, which is 10 kuasa 0.5 kali 10 kuasa kosong yang ni kuasa kosong eh ok ini ialah 6 kali 10 kuasa 1. Ini kali 10 kuasa 1 and we have 9 kali 10 kuasa 2. Okey, 6 kali 10 kuasa 2 ialah eh 9 kali 10 kuasa 2 ialah 9 kali 100. Kita akan dapat 900. 6 kali 10 kuasa 1 ialah enam kali sepuluh iaitu enam puluh. And apa-apa yang kan, uh, kuasa kosong dia ialah satu eh. Jadi kat situ lima kali satu ialah lima. Ini asas sepuluh eh in our daily life. Sebenarnya dia datang daripada yang inilah asas sepuluh yang ni which is sembilan ratus enam puluh lima. Okay, however It is often convenient to use bases other than 10. Kadang-kadang kita biasa kita boleh guna yang bukan asas 10. Okay, in particular, computer use usually use binary notation yang asas 2. Ini ialah komputer. When carrying out arithmetic and arithmetic. Okay, asas 2 kan. Eh? Kalau komputer kalau dia carrying out arithmetic dia akan ubah kepada asas 2. And octal Ataupun as uh, dan asas lapan ataupun asas enam belas heksa Okay, when expressing characters such as letter or digits, in fact we can use any integer greater than one as the base when expressing integer. This is how we express an integer, whether we want to use asas puluh, asas lapan ataupun asas dua. Okay this is the theorem 3. Okay let b an integer greater than 1 if n is a positive integer then it can be expressed uniquely in a form n sama juga a k b k ni maksud dia apa kat sini wk is a non negative integer and a not a1 until ak is non negative integer less than B and A, K is not equal to zero. Okay, maksud theorem ni apa? Maksudnya yang, yang ni, kita nak jadikan dia sebagai uh, notation tu. Maksudnya, okay, yang ni dah belajar tak macam ni? Binary expression tu, masa bila kita belajar binary expression Kalau tak pernah belajar, so hari ni kita belajar sama-sama. Sebenarnya dekat dalam calculator dah, dah ada dah asas 2, asas 3, eh asas 8, asas 16 kalau terus tekan. Tapi kalau nombor tu terlampau panjang sebab our calculator uh, boleh uh, terima 8 digit sahaja. So kalau dia lebih daripada 8 digit, kita kena kira manual lah kat situ. Okay, kalau dalam exam lah. Kalau bukan dalam exam, boleh buka MATLAB ke apa-apa calculator for binary expansion from your uh, internet. Okay, so now binary expansion. Choosing two as the base. Maksudnya asas dia dua. It is binary expansion of integer. In binary notation is digit. Okay, sama ada kosong atau satu je digit eh. In other word, the binary expansion of an integer is just a bit string binary expansion and related expansion that are variant of binary expansion are used by computer to represent. Okay, this is our binary use, which is computer to represent and do arithmetic with integer. Okay, example two, decimal. What is the decimal expansion? Okay, kat sini kita nak cari asas decimal just now kat situ apa? Decimal. Decimal ialah asas sepuluh. Ini eh, ini asas 10. Okey, kita nak cari asas 10 daripada binary notation ni. Okey, untuk cari asas 10 daripada binary, okey kalau dia tulis dalam kurungan dekat luar dia 2, maksudnya it is binary. So in order to get the asas 10 value Buat macam tadi, which is yang paling kiri ialah 2 kuasa kosong. Then we increase the 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3. Okay, untuk yang keempat-empat ni sampai 2 kuasa 3. Then kita ada 2 kuasa 4, 2 kuasa 5. And here is 2 kuasa 6, 2 kuasa 7. Okay. And here is 2 kuasa 8. Okay, lepas kita letak semua ni, okay, so kita tahu yang paling besar ialah 2 kuasa 8. Okay, kita tahu yang darab dengan 2 kuasa 8 dekat sini ialah 1. That's why here 2, 1 kali 2 kuasa 8. Yang pertama dah selesai. Oh, ini buruk lah. Okey, yang pertama tu dah selesai. Dua kuasa lapan ni dah. Yang ni dah eh. Ni dua kuasa lapan. Then move to the second one is dua kuasa tujuh. But here dua kuasa tujuh is kosong kali dua kuasa tujuh. Ha, macam tu. So number dua selesai. Then kita go to the number three punya element which is dua kuasa enam. Yang darab dengan dua kuasa enam dekat sini ialah satu. Ha, lepas tu kosong dua kuasa lima. Okay, yang ni pun selesai. And ini ialah satu kali dua kuasa empat. Okey sampai sini semua dah selesai. Okey then we go to the next item which is satu kali dua kuasa tiga yang ni. And seterusnya satu kali dua kuasa dua. Then satu kali dua kuasa satu. Then finally satu kali dua kuasa kosong. Sampai situ okey. Then tambahkan semua. Tambahkan, tambahkan. Then we can sambahkan sampai habis. So kita dapat nombor yang asas 10 untuk this binary notation ialah 351. Okay, so far so good? Ah, so good, so good. Ah, so good. Okay. Okay. Mm -hmm. Okay, so sekarang dekat situ kita ada ha uh, yang ni oktal dengan heksadesimal pula oktal ialah asas 8 and heksadesimal ialah asas 16 Okay, base 8 expansion are called octal and base 16 expansion are hexadecimal expansion. What is decimal expansion of the octal macam ni? Okay, kalau dia asas 8, dia ialah nombor yang di antara yang 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sahaja eh. Okey so sekarang kalau kita ada nombor yang ini macam mana kita nak jadikan dia asas 10 Uh, so, sama juga. Dia adalah asas 8 just now kan. So, kat sini dia 8 kuasa kosong, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2 and 8 kuasa 3. Okay, so go to the first element which is 8 kuasa 3 darab 7. And the second element is 8 kuasa 2 kali dengan kosong. And the third element is 8 kuasa 1 darab 1. And the fourth element is 6 darab 8 kuasa kosong. So we get this is the decimal value from this octal value. Okay. Faham? Faham. Hmm. Okay, then pergi hexadecimal. Hexadecimal pun sama. Tetapi hexadecimal dengan A kat sini, nombor dia ialah bermula dengan kosong dan dia berakhir dengan F. Maksudnya, oh. Ah, kosong, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. And sepuluh is A, sebelas is B, dua belas is C, tiga belas is D, empat belas is E, and lima belas is F. Ah, maksudnya sepuluh sampai lima belas tu representing by this letter. And here, if you want to convert from hexadecimal to decimal, if we have this notation, it means that ni enam belas kuasa kosong, enam belas kuasa satu, enam belas kuasa dua, enam belas kuasa tiga, enam belas kuasa empat. That's why the first element here is dua darab enam belas kuasa empat and the second element A just now is ten, right? So it is 10 times 16 power of 3 and e just now it is 14 14 times 16 power of 2 and here the 0 times 16 power of 1 plus the last one is B. B is 10, 11. 11 kat situ. 11 darab 16 kuasa kosong. Then we sum it all. We get hundred and seventy five thousand and six hundred and twenty seven for the decimal expansion, okay, Senangan Okay, so for this base conversion, base conversion, we will now try describe. an algorithm for constructing the base B expansion of N. Okay, so sekarang kat sini kita nak describe yang ni macam mana, base conversion. Okay, apa maksud dia sini? First, divide N by B to obtain a quotient and a remainder that is. Okay, sama juga macam tadi. Uh, kita ada, which is, this is our portion and A not. Quotient and remainder. Uh, okay that is yang macam ni Okay Yang tadi tu kan And B darab Q naught plus A naught Okay So sekarang dekat sini The remainder A naught ni A naught ni Is the right most digit in the base B expansion of N Okay next divide Q naught by B to obtain Okay lepas tu kita bawa Q naught pula kat depan Lepas tu kita buat Q note pula kat depan. Apa yang darab dengan Q note uh, dengan B tu dan apa pula bakinya. Uh, macam tu. Dia akan berulang, berulang, berulang. Okay. Ya, kalau tak faham kita tengok contoh. Eh. Lepas ni. So kita baca dulu. We see that A1 is the second digit from the right in the base B expansion of N continue this process successively dividing the quotient by B, obtaining additional base B digit as the remainder. Okay, this process terminate when we obtain a quotient and equal to zero. Okay, bila kita punya quotient tu, and our, uh, we, equal to 0 sama juga dengan kosong it produce the base b digit of n from the right to left Okay, bila kita dah buat a not tadi kita susun a not a1 a2 a3 ha dan dia akan tulis daripada right to left macam tu. Okey, apa yang dimaksudkan dengan base conversion ni? Yang ni ialah kita yang tadi kan uh, asas 8, asas 16, asas 2 kita nak convert kepada asas 10 kan? Tapi sekarang daripada asas 10 kita nak convert kepada yang macam ni. Dia jadi macam mana? Okey. Contohnya yang pertama kita nak convert daripada asas 10 kepada octal. Octal ialah asas berapa tadi? 8. Ha, asas 8. Okey, so sekarang kita ada nombor ni. Nombor ni akan jadi nombor yang pertama dekat situ. Nombor yang pertama, kalau dia asas 8, maksudnya apa benda yang bahagi dengan 8? Maksudnya 1, 2, 3, 4, 5 bahagi dengan 8 dapat berapa? kat sini yang paling besar kat situ yang paling besar bila kita bahagi dengan 8 nanti kita kalau kita buat kan satu bujomlah kita buat sama-sama satu -sama. kat sini 8, baki berapa 12 tolak 8 4, 4 43 kan macam tu kan 8 kali berapa 5 40 betul 34 betul 8 kali berapa 4 4 32. 32 so kat sini 25 kan so 3 kan okey kat situ jadi 24 baki dia 1 okey itu sebablah dekat sini hasil yang ni letak dekat situ and awe baki letak dekat sini boleh faham sampai sini okey so oh, sekarang ah okay. uh, the next step yang ini yang dekat dalam ni letak pula dekat depan Then lakukan benda yang sama. Satu, 5, uh, lima, empat, tiga bahagi dengan lapan. So kita dapat satu, apa lapan kali satu, lapan bahagi lapan, dua, lima, tujuh kan? Eh betul ke? Betul tak? Betul kan? Betul. Betul lah. 74 kan betul. Betul, betul, betul. Lapan kali sembilan, tujuh puluh, dua. Kat sini dua tiga, betul? Kan tiga turun kan? Okey, lapan kali berapa? Dua, lapan enam belas. Ha, dua, enam, lapan kali dua, enam belas. Okey, so bahagian dia ialah, ini satu, inilah 13, 6, enam, tujuh. Betul tak baki tujuh? So baki tujuh tu dekat sini. Satu sembilan dua dia tak dekat dalam. Okey. Nampak tak? Dapat yang ni yang nombor dua ni. Betul? Okey. Jadi kat situ kita susun eh. Kita susun. Yang tadi kan kita susun. Yang pertama kita dah dapat satu. Yang kedua kita dah dapat tujuh. Kita susun je. Okey. Lepas tu buat yang seterusnya. Buat sehingga kita yang bahagi ni kosong. Maksudnya buat lagi Maksudnya yang ni letakkan kat dalam Bahagi pula dengan 8 Buat lakukan proses yang sama Jadi kat situ kita dapat Bahagi dia kosong So bahagi yang kosong letak sebelah dia So dapat sampai sini Letak lagi kat depan It is iteration Maksudnya dia sentiasa berulang So 28 bahagi dengan 8 Ialah 3 kan So bahagi dia kosong kan Okay kosong lagi letak kat situ Setiap punya uh, remainder letak kat sebelah ni eh Ok Then 3 letak kat depan Tiga bahagi lapan macam mana? Kita tak boleh kan bahagi lapan uh, kan? Maksudnya, maksudnya kat macam ni. Lapan, uh, kat sini tiga kan? Okey, tak boleh bahagi kan? Dia ialah kosong. Kat sini ialah kosong. Baki dia ialah tiga. Itu sebablah dapat yang bawah ni. Okey, yang ni dia kosong. And the remainder is three. Okey, kita akan berhenti bila yang dekat sini akan dapat kosong. Okey, bila dekat sini dapat kosong, ini ialah yang tadi yang page yang sebelah tadi eh. Okey, bila dapat kosong, then we stop, then we put 3 kat depan ni. So, the octal expansion from this decimal number will be, kalau octal sentiasa dia tak 8 kat luar eh, macam tu. Okey, dapatlah jawapan dia yang ni. Okey tak? Hmm, Okey. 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 Okay. Okay, so sekarang yang kat sini example 6. Example 6 ni ialah kita nak cari hexadecimal expansion. Okay, untuk hexadecimal expansion iaitu 177 iaitu daripada yang asas 10 kepada asas berapa ni? 16. 16. Okey sama juga. Which is 177 1771360 ni bahagi dengan 16. Okey kita bila kita buat pembahagian panjang macam tu kita dapat baki dia 10. Okey seterusnya seterusnya. Okey so sekarang kita letak nilai ni ke depan. Okey 1170 ni bahagi dengan 16 kita dapat 691 dengan baki 14 dan teruskan lagi. Okey yang ni pula bahagi dengan 16 kita dapat 43 dengan baki 3 belum kosong lagi teruskan lagi and here when we divide by 16 from 43 we get nilai 2 dengan baki 11 teruskan okay now when we uh, here we found that our nilai quotient tu ialah kosong then stop dan untuk yang ini, bakinya ialah dua. Okey, so susun balik. Okey, untuk hexadecimal. Yang pertama, sepuluh. Sepuluh ialah apa? Baki. Baki, tapi dia ialah oh. A tau. Uh -huh. Haa, kan? Okey, empat belas? A, B, C, D, E, e. e. kan? E kan? E. Okay. I. E. Tiga ha, ialah tiga lah. Sebelas ialah? B. Sebelas ha, ialah B and dua. So kat situ ha, ni ialah asas enam belas kita daripada this decimal. Okay lah jawapan dia. Okay. Dan yang ini juga pula kalau binary dia lagi mudah lah kat sini sebab bahagi dengan 2 kan. Tapi mungkin dia panjang lah sikit. Okay so sekarang kalau kita ada nombor yang asal 10, 241 kita nak jadikan dia dalam binary notation. Serupa juga bahagikan dengan 2 kita dapat 120. 120 letak kat depan so kita buat pembahagian. Kita dapat bahagi kosong teruskan lagi. 30 pun sama letak kat depan teruskan lagi until we get the last one. It is darab dengan kosong. Sampai dapat darab dengan kosong, then berhenti. Then we have to susun. Daripada atas ke bawah. Sama juga. Yang atas akan jadi paling kanan. Then kosong tiga kali yang ni. Then kita continue with satu, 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 satu empat kali. So this is the binary notation from 241 decimal number. Okay. Boleh ya? Eh? Great. Okay. okay, so sekarang dekat sini conversion between binary, octal and hexadecimal. Tadi kita convert daripada um, um daripada nombor yang asas 8, 12, uh, 16, 2 kepada asas 10 dan daripada asas 10 kepada nombor yang tadi itulah binary, octal and hexadecimal. Tetapi kalau kita nak convert between them, macam mana. Tapi sebenarnya kalau ada orang dia tak ingat pun macam mana nak convert macam ni convert yang ini, dia boleh juga. Jadi kalau macam dia ada nombor binary, contohnya binary, dia kena convert to octal. Dia buat macam ni. Dia buat daripada binary, dia cari decimal dulu, asas 10 dulu, daripada asas 10 baru dia cari yang ni. Ah, ha, boleh juga. Mana-mana yang kamu rasa sesuai, yang kamu boleh ingat. Okay, so sekarang kita ada to convert 765 asas 8 into binary notation. Okay, so sekarang kita ada macam ni. Kita nak, kalau yang ni kamu boleh hafal, then okay. Kalau tak boleh hafal, kamu boleh buat macam ni. Baik. Convert kepada 10 dulu, dan daripada 10 pergi ke octal. Okay, to convert 765 octal into binary notation, we replace each octal digit by block of three binary. Okay, maksudnya sekarang kat sini, kita kena cari ah uh, yang ni this block a uh, okey so sekarang kita kena cari lima ni representing in the binary macam mana lima binary kalau dah dapat lima macam mana Ia ialah satu kuasa binary ialah satu kan macam tu. Okey satu kali dua kuasa kosong, satu kali dua kuasa satu, satu kali dua kuasa dua. Ini kalau satu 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 lah kat situ kan. Tetapi kalau satu kali dua kuasa kosong ialah apa? Satu campur dua satu kali dua kuasa satu kuasa dua campur satu kali dua kuasa dua ialah empat betul. Dia ialah empat, lima, enam, tujuh kan? Betul tak? Tapi sekarang nombor pertama kita ialah lima. So in order we we want to get lima, lima so kita daripada sini sepatutnya ialah satu empat campur satu je lah kan? Betul tak? Jadi yang kedua tu kita kena letak kosong. Boleh tidak? Is it okay? Yang ni. Okey ke tak tu? Hmm. Okey. Okay. Huh? Okay. Okey. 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 So sekarang nombor yang kedua kita ialah 6. Okey, ni 101 ni dah selesai. Dia ialah 5. 101 ni ialah 5. Ini 5 eh. 5. So nombor kedua kita ialah 6. 6 ialah apa? 6 ialah 4 tambah 2 kan? Daripada sini untuk dapatkan nombor 6 4 tambah 2 kan? Which is 1, 1, 0 Ini kena kosong Kalau tidak nanti nilai dia 7 kan? sebab ah, 6 ialah 1, 1, 0 So kat situ kita dah dapat dah Yang seterusnya It represent 6 uh, And finally yang 7 ni Ialah Ha empat tambah dua tambah satu kan tujuh. So inilah dia satu satu satu. Ha itu sebab kat sini lah satu satu satu. Boleh it represent seven. Okey. Sekarang kalau kita nak convert pula daripada yang ini kepada binary. Sama juga tetapi kita kena letak dia uh, Dia instead of yang ni ialah Tiga punya binary satu, satu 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 Tapi kat sini kita kena letak Satu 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 satu, satu. Empat Okay so yang pertama D ni D itu ialah kalau kita ada kat sini, dia ialah 2 kuasa kosong, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2 and this is 2 kuasa 3 eh. Jadi nilai ni semua ialah berapa? 2 kuasa 1 kali 2 kuasa kosong ialah 1 kan? Campur dengan 1 kali 2 kuasa 1 ialah 2. Campur dengan ini 2 kuasa 2 ialah 4 and 2 kuasa 3 ialah berapa? Dua kuasa tiga. Dua kali dua. Empat. Empat kali dua. Lapan kan? Lapan. Okey jadi total ni berapa? Lapan campur empat dua belas empat belas lima belas kan? Okey total dia sorry sorry total dia lima belas. Okey kejap ya. Okey total dia ialah lima belas. Okey so nombor ni D kita mula dengan D. D ialah berapa nilai dia? A tadi sepuluh kan? A B C D. D ialah tiga belas eh. Okey daripada nombor ni lima belas ni macam mana dapat tiga belas? Kita kena tolak berapa? Tolak dua. Ah, ha, tolak dua. Dua dekat mana? Dua dekat sini kan? Haa. Uh -uh. Ah, ha, so kat yang dekat tempat dua ni kita kena jadikan dia daripada sini akan dapat satu satu kosong satu kosong satu sebab itulah dekat sini dapat yang ini. Boleh faham tak ini ialah D tu. Oh, Okey, faham. Ah, ha, lepas tu lapan lapan daripada sini macam mana dah dapat lapan. Uh, lapan dah ada ni kan? So uh, yang lain semua kosong kan? Kosong. Ha, yeah. Yang lain semua kosong. Jadi 10008. Sebab tu kat sini yang kedua ialah 8. Then seterusnya ialah A. A ni ialah berapa? 10 kan? Ya. Yeah. Ha, so kat situ 10. 8 campur berapa? 2 10 kan? Mm -hmm. Ha, okay. Jadi kat situ ialah kalau 10 daripada nombor ni kepada 10 ialah yang ni dengan dua je yang ada nilai kan which is satu kosong satu kosong. Okay inilah sepuluh. So here is the ini ialah A. Okay here is the conversion from hexadecimal to binary. Dia here, here is a uh, from octal to binary. Kalau octal kita bahagikan kepada tiga binary number. Tapi kalau hexadecimal kita bahagikan kepada empat binary number. Okey. Kalau tak faham nanti lepas ni saya letak saya punya apa tu? um, recorded version eh dekat dalam you learn. Okay. Seterusnya example 9. Find the octal and hexadecimal daripada sini pula. Okay. Tadi daripada binary kepada octal hexadecimal. Tapi sekarang daripada octal hexadecimal kepada okay. Um, maksudnya tadi daripada octal hexadecimal kepada binary. So sekarang daripada binary pula kita nak convert kepada dua keadaan ni macam mana. Dia sama juga which is kalau dia octal kita kena tiga. Maksudnya macam ni. Tiga, kita bahagi kepada tiga. Tiga. Lepas tu kat sini juga. Tiga. Yang ni. Tiga. Ha, ah, Yang ni, dia sebab tak boleh tiga. So, dua tak apa. Okay, so sekarang kalau satu kosong kosong. Which is satu kosong kosong dia ialah dua kuasa kosong, dua kuasa satu, dua kuasa dua. So kat sini ialah satu, satu, satu. Kalau dia satu, kosong, kosong, meaning dia yang depan je yang ada, which is empat. Um, Nampak tak dapat empat kat situ? Faham tak? Faham. Uh, -huh. ha. okay, kalau dia satu, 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 bermaksud semua nombor ni ada. Which is dua, campur, eh empat, ini ialah empat, campur, dua, campur satu iaitu tujuh sebab satu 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 semua ni nombor ni ada Okey, tetapi kalau yang seterusnya dia kosong satu kosong maksudnya yang ni tak ada yang ni tak ada tapi dia ada tengah-tengah aja maksudnya dia ialah dua and we go for the group yang ketiga keempat ni satu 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 iaitu semua ni satu maksudnya nilai semuanya ialah empat campur dua campur satu dia dapat tujuh balik And the final one is 2 kuasa kosong and 2 kuasa 1 je yang ada. So 2 campur 1 which is 3. Ah. Ha. Faham? Ah, Maksud, ha, Maksudnya dekat sini yang tadi kita ha, Daripada octal kita jadikan dia 3 binary, 3 binary, 3 binary kan Ini daripada binary kita divide 3, 3, 3 Dan kita cari nombor octalnya kat situ Then here same goes to the hexadecimal our hexadecimal we divide into four. Okay, empat, empat. Empat and the final one is two And for empat ni dia ialah dua kuasa kosong Dua kuasa satu, dua kuasa dua And dua kuasa tiga Which is kat sini lapan campur empat Campur dua campur satu Okay jadi dekat situ untuk yang pertama ni Yang ni ada yang ni ada which is 1100 kan. Jadi kat situ ialah 8 campur 2 12 kan? 12 ialah berapa dekat hexadecimal dia 10 ialah A, 11 ialah B, 12 ialah C. Okey, oleh sebab itu dia dapat C kat situ. Faham? Faham? Ha, ah, Alhamdulillah. Okay, so sekarang dekat sini 1011. Which one? Maksudnya it mean that 1011 dekat sini tak ada? Ada. Ya. Yeah. Okay. In. Saya buat apa? Uh, ha, ha, oh. screen tak ada. Oh, daripada tadi ke? Bar Baru saya baru je terima baru, kasih baru baru uh, okey yang kat sini eh tadi sampai tak sini okey ah okey so sekarang dapat C tadi faham uh -huh. yang daripada sini okey lepas tu kita ada yang ni pula iaitu ni kan kat sini kosong kan so kat sini kosong tak ada okey sekarang kita ada satu daripada lapan. kosong yang ni tak ada lepas tu kita ada daripada dua dengan 1. 8 campur 2 10. 10 campur 1 11. 11 ialah A ialah 10 e. tadi kan. Ah ha, 11 ialah B kan. Okey ni ialah B. Boleh eh? Which is satu, kosong, satu, satu. Lepas okay. tu yang ke Ah ha, ada, ada soalan. Ha, tak, ada, tak, tak. Yang ketiga pula. Yang ketiga ni pula ialah 1110 which is tiada 1, 1, 1, yang ni tak ada, kosong. 8 campur 4, 12, 12. campur 2, 14. 14, hmm. 14, 14 A. ialah A, B, C, A. D, E. Ah, ha, e, E kan? Okay, so it is E. Then we have finally we have these two which is yang ni tak ada yang ni tak ada tapi kita ada dua kat sini yang ni kan dengan yang ni. Okey dua campur satu ialah tiga. So kat situ tiga E B C O. Oh. Adian ni ialah hexadecimal. Faham eh? Faham. Okey alhamdulillah. Ayo baru ada yang bangun tadi 66 je lama eh. Baru 99. Belum penuh lagi tau kehadiran ni. Okay. So sekarang dekat sini. Prime and get greatest common divisor. Okay yang ni. Yang ni dulu kan kita belajar nombor perdana. Kan prime number. And ah oh. ha, tu tu greatest common divisor ni maksudnya kita nak cari hasil bahagi sepunya yang terbesar. Jadi dulu kita ada belajar kan? GCD maksudnya hasil apa dia bahagi sepunya terbesar apa entah GST apa ada dulu tak apa ha. apa Dan tu apa dua. tu dia apa tu STB dengan STB ah ha. begitu gandaan, ha. sepunya, terbesar. Ha. gandaan semua, sepunya terbesar ah gandaan semua semua terbesar sepunya terkecil ha. ah yeah. ya betul itulah yang kita nak baca betul. yang ini Okey, ni kan sepunya terkecil. Lepas tu gandaan sepunya terbesar. Macam tu greatest common divisor. Okey, so sekarang kat situ mula prime number dulu. Okey, prime every integer greater than one yang lebih besar pada satu divisible by at least two integer, sekurang-kurangnya dua integer because a positive integer is divisible by one and by itself. Yang ni lah, maksudnya itu ialah nombor prime, nombor perdana which is positive integer that have on exactly two different positive integer factor called a prime, which is dia boleh bagi dengan satu ataupun dengan diri dia sendiri je. Okay, so this is the definition for prime. An integer p that is greater than 1 is called prime if the only positive factor of p are 1 and p. Maksudnya ialah dia boleh dibahagi dengan 1 dan p which is diri dia sendiri. Okay, a positive integer that is greater than 1 and is not prime is called composite. Ah, ha, Maksudnya kalau yang lain yang bukan prime tu kita panggil sebagai composite. Example 10, the integer 7 is a prime because its only positive factor are 1 and 7. Whereas the integer 9 is a composite sebab dia boleh dibahagi dengan 3. Kan betul tak? Okay, this is the fundamental theorem of arithmetic. Yang ni ialah theorem 4 pula. The fundamental theorem of arithmetic. Every integer greater than 1 can be written uniquely as a prime. Boleh ditulis sebagai prime or as the product of two or more prime where the prime factor are written in order of non-decreasing size. Okay, prime factorization of integer. Ini kita nak cari faktor perdana ni pun dah belajar kan. Okey untuk faktor perdana macam ni kan dia ialah macam ni. Kalau seratus, seratus kita mula dengan nombor perdana kita, kita mula dengan satu, seratus memang boleh bahagi dengan satu kan tapi dapat seratus betul. Tapi kalau seratus boleh bahagi dengan dua tak? Boleh. Itu kita dapat dua kali lima puluh kan betul tak? Betul. Okay. So sekarang 2 ni dah selesai. Tapi 50. 50 boleh bahagi dengan 2 tak? Boleh. Dia ialah 2 kali berapa? 25. Haa 25. So sekarang 2 kali 2. 25 boleh bahagi dengan 2 tak? Tak boleh. Tak Dia boleh, boleh dibahagi dengan nombor prime berapa? Yang paling kecil? 5. 5. Dia ialah 2 kali 2 kali li Dua puluh lima ialah lima kali lima kan? Ya, betul. So, semua ni dah dalam nombor prime. So, dia ialah dua kali dua kali lima kali lima. Ini ialah faktor perdana untuk seratus. Boleh faham? Boleh. Boleh ha. faham. Faham. Dia maksudnya kalau kat sini kita nak ringkaskan lagi, maksudnya dua ni ada dua kan? So, dua kuasa dua darab lima kuasa dua. Sampai sini faham? Boleh. Okay. okay, so sekarang kat sini 641. 641 ni dia tak ada nombor perdana. Dia tak boleh dibahagikan dengan apa-apa nombor kecuali diri dia sendiri dan satu. So dia ialah faktor, so, uh, faktor perdana untuk diri dia sendiri. Okay. Yang dekat sini, 999 ni boleh juga cari macam saya cari yang ini. Kamu boleh dapatkan nombor yang ini. Nak kena tunjuk ke? Boleh juga. Ha? Boleh juga. Boleh juga saya tunjuk eh. Okey, so sekarang 9, 9, 9 sama dengan. Boleh bagi dengan 2 tak? Kita ambil nombor perdana paling kecil. 2? Satu ha. memang of course lah boleh kan? Okey, 2 boleh tak? Tak boleh. Bahagi dengan 3 dapat berapa? Sini tiga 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 Betul Oh. Ha Okey Kat sini Tiga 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 ni Yang ni Boleh bahagi dengan Tiga lagi tak oh. Boleh Boleh lah kan Darap dengan Dia akan dapat Satu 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 Iaitu Tiga Kali Satu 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 Dapat yang atas ni Betul tak Okey, um, so sekarang ha, satu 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 tu boleh bahagi dengan tiga lagi tak? tak boleh kan? Boleh, kan? Which is seratus so, sebelas bagi tiga? Tiga puluh tujuh. Ah tiga puluh tujuh, kau nak kau kau Ah. Ha. Okey, hmm. tiga kali tiga puluh tujuh. So yang last sekali 37 ni Kau boleh bahagi dengan apa-apa nombor tak? Abang tak boleh, boleh Sebab dia nombor perdana So berhenti kat situ lah Kat sini nampak tak? Oh, okay. hmm. Yang ni jawapan ni salah tau Betul tak? Oh, betulnya tiga kuasa. Dia sepatutnya 3 kuasa 3 kan? Betul tak? Ya. Yeah. Ah, ni salah. Okey, macam tu juga untuk 1.024 ni boleh buat eh. Boleh buat. Nanti kita akan dapat ni semua boleh bahagi dengan 2, nanti bahagi lagi, nanti bahagi lagi sampai lah dapat 2 kuasa 10 ni. Okey, boleh? Ha, ah, okey. So, seterusnya. Ya, okay. theorem yang kelima ni Trial Division. It, if n is a composite integer, then n has a prime divisor less than or equal to. Ah uh, apa to uh, square root of n okay yang ni ialah from theorem lima ni it follow that an integer is a prime if it is not divisible by any prime less than or equal to its square root Ah uh, maksudnya sekarang, nanti kita tengok contoh eh. This lead to the brute force algorithm known as trial division. To use trial division, we divide n by all prime not exceeding by n square root ni and conclude that n is a prime if it is not divisible by any of these prime. Okay, in example 12 just now, in example 12 yang, uh, yang lepas ni, we use trial division to show that 101 is prime. Okay, kadang-kadang kita kan, kita tak tahu tau, maksudnya macam tadi yang nombor yang ni. Kita cuba buat, kita cuba buat Betul tak? Maksudnya, aa, boleh bagi dengan Tiga tak? Boleh bagi dengan empat? Boleh bagi Dengan lima tak? Boleh bagi dengan tujuh ke? Aa, macam tu, boleh bagi dengan sebelas, kita Keep on trying, tapi sebenarnya On this aa, theorem 5 Dia dah bagi tahu dah, pada nombor ni Kita kena berhenti untuk Cuba, maksudnya dah tak ada dah nombor Yang boleh dibagi dengan diri dia sendiri Dan, aa, maksudnya dengan Nombor yang diberi tu Dan dia ialah prime number, contoh eh Contoh So sekarang kita ada 101. Kita nak buktikan dia ialah nombor perdana. Kalau kita tak tahu yang theorem 5 ni, kita keep on trying. Cuba bahagi dengan 5, cuba bagi dengan 11, cuba bagi dengan 7, macam tu kan. Tetapi sekarang kita dengan uh, apa? Teorem 5 ni dia suruh kita bahagikan a uh, punca uh, punca kuasa n cari punca kuasa n okey so sekarang kita cari punca kuasa 101 ialah berapa 10.04 ni kan okey jadi kita a uh, boleh cuba untuk nombor perdana yang kita nak cari untuk 101 ni a uh, nombor perdana yang kita boleh cuba ialah 2 3 maksudnya yang less than 10 ialah 2 tiga, lima dan tujuh saja sebab kalau lapan, uh, sembilan dengan sepuluh is not nombor perdana anymore kan yang less than ten. So sekarang kita cuba dekat yang ni saja. Bila kita cuba dekat yang ni saja dan kita tak dapat pun yang ni boleh terbahagi maksudnya kita terus conclude that this is prime number. Is it? Okay, So. Oh. Are you good? Betul tak? Yes, ah maksudnya yes. ha ah, ah, ha ah, ha maksudnya kita tak payah nak keep on trying bahagi dengan 13, bahagi dengan 17 tak perlu. So kita tahu set a uh, punca kuasa 101 ialah yang ini then we list all the prime number yang less than 10. Yang inilah 2, 3, 5, 7 Then kita cuba bahagi dengan dua so dia ada baki bahagi dengan tiga pun dia ada baki bahagi dengan lima pun ada baki dan bahagi dengan tujuh pun ada baki so we stop and we say that it is a prime number okay, Hmm. Okay. macam ni juga okay so sekarang kalau dekat sini hmm, okay kita ada yang ni tujuh ratus tujuh ribu tujuh Okay, so sekarang kita nak cari prime factorization untuk ni. So kita nak list all prime that not exceeding yang ni. So kita tahu yang semua prime yang jangan lebih daripada 83. Okay, kita mula satu persatu. 7,007 ah uh, beginning with 2. Boleh tak bahagi? Tak boleh kan? None of 2. Lepas tu kita cuba dengan 3 pula. Cuba dengan 5. Tak boleh bahagi dengan 707. It's only can divide by 7 which is dia dapat seribu satu. Okay, oh. maksudnya tujuh kosong kosong tujuh. Yang pertama yang boleh dia bahagi ialah tujuh. Which is tujuh kali seribu satu. Akan dapat tujuh ribu tujuh. Yang ni tak boleh eh. Okay, so we move to the next. Divide kan yang ni dengan tujuh. Jangan jangan abaikan tujuh. Bahagikan dengan tujuh dulu. So kita dapat ni bila dia bahagi dengan tujuh dia dapat nilai satu empat tiga. Jadi kat situ dia ialah tujuh darab tujuh kali satu empat tiga. Which is yang dua ni dapat nilai ni seribu satu ni. Okay. Boleh? Uh. Tak payah mula dengan dua tiga lima tu. So kita dah start dengan tujuh tadi kan? Okay. Lepas tu continue by divide yang ni pula dengan tujuh. Boleh tak? Okay. So sekarang uh, dia tak boleh divide by tujuh. So lepas tujuh ialah nombor perdana yang seterusnya ialah sebelas. ah, okay. So sebelas. Jadi kat situ kita nampak dia boleh dibahagi dengan sebelas. Dia dapat tiga belas. So dia ialah tujuh kali tujuh kali dia dengan 11 kan kat sini dia ialah 11 kali 13 Ah ha, kat situ ni kan nombor perdana dia ok because of 13 is prime ni dah prime so kita stop our procedure then we get faktor perdana untuk 7007 tu ialah yang ni lah which is 7 2 kali kuasa 2 kali 11 dan kali 13. Okey, ketidak. Okey. Okey, so sekarang ha ini ialah greatest common divisor. Okey, greatest common divisor the largest integer that divide both of two integer is called greatest common divisor, divisor of these integer. Okey, this is the definition. Let A and B integer not both zero, the largest D such that D divides A and D divides B is called greatest common divisor yang dia sepunya terbesar. Okay, the greatest common divisor of A and B is denoted by GCD AB. Okay, so sekarang dekat situ kita nak cari greatest common divisor untuk 24 dan 36. So 24 dan 36 berapa the positive common divisor dia ialah kalau 24 12 Aa uh -uh, yang sama kan ialah 12. Kalau 36 pun dia ialah 12, 12 juga yang sama kan. Kalau kita tak tahu kita kena buat yang macam tadilah. Apa faktor perdana dia? Which is aa uh, 24 24 ialah apa? 24 bagi 2 ialah 2 kali 12 kan macam tu so dia ialah 12 2 kali 12 uh, yang sama sepunya dengan dia kan okey yang ni pun sama juga 36 kita boleh senaraikan maksudnya yang ni lah senarai ni maksud saya yang ni maksudnya yang ni salah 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 kita tak payah cari prime dia maksudnya dia boleh dibahagi dengan satu, dia boleh dibagi dengan dua, dia boleh dibagi dengan tiga, boleh bagi dengan empat untuk kedua-dua ni kan. Enam pun boleh dibagikan dan dua belas yang paling besar kat situ. Okay. What is the greatest common divisor untuk yang bawah ni pula? Tujuh belas dengan dua puluh dua. Okay. So kat sini kita tak boleh cari satu pun yang sama. Dia cuma ada satu saja yang sama. GCD untuk yang ni iaitu Satu. Okay. boleh. Ada soalan tak yang ni? Tak ada. Okay, so yang seterusnya, relatively prime. Maksudnya, kalau kita boleh dapat, kalau kita jawapan dia satu je yang faktor apa greatest common divisor dia ialah satu, kita boleh kata hubungan ni, dua-dua ni, it's relatively prime. Nah, ha, macam tu. ni lah. Sekarang kat sini greatest common divisor untuk seratus dua puluh dengan lima ratus. Ha macam mana nak cari pula? Dia kan macam besar kan kat situ. Jadi kita cari guna aa uh, two positive integer is used to prime of this integer suppose that prime factorization of positive integer A and B are, kita cari prime factorization untuk A untuk seratus dua puluh dan kita cari prime factorization untuk lima ratus. Then GCD dia kita akan dapat daripada minimum A dengan B tu. Contohnya kat sini. Prime factorization untuk 120 ialah yang ni. 2 kuasa 3, 3 dan 5. Cara nak dapat tadi yang macam tadi itulah. Bahagikan dengan nombor prime yang paling kecil dulu. Okey yang ni lah kan. Dapat ni okey. Eh? Saya tak boleh terang eh. Okey ini ialah uh, faktor Perdana tadi. And untuk lima ratus kita dapat yang ni. Okay. So sekarang untuk dapatkan greatest common divisor untuk seratus dua puluh dan lima ratus kita cari. Mula-mula kita mula dengan dua. Sekarang minimum. Dia sentiasa minimum eh. Dua. Kalau kat sini dua kuasa tiga kan? Betul tak? Kat sini dua kuasa dua. Okay. Tiga dengan Dua. Just tulis balik. Tadi tiga dengan dua. Okey. Untuk yang kedua. Tiga pula. Yang ni ada tiga tapi kat sini tak ada tiga kan? Okey. Dia ada kat sini tiga kuasa satu tapi kat sini tak ada tiga. But we have to put satu dengan kosong sebab kat sini tak ada tiga. And lima. Kat sini lima pula. Lima kuasa satu. Ada satu kat situ and lima kuasa tiga. Kita letak satu dengan tiga. Kat situ. Okey tak ni? Haa, uh, okay, okay. Haa, uh, so sekarang dekat situ, untuk dua, dua, ambil yang minimum between tiga dengan dua ialah berapa? Dua. Okay, dua. Darab dengan ambil yang minimum. Tiga yang paling minimum ialah kosong kan kat situ antara satu dengan kosong, betul? Ya. Darab dengan lima kuasa satu. yang minimum ialah satu. Jadi kat situ ialah empat. Ini ialah apa? Uh, dua kuasa dua ialah empat. empat. Satu darab 3 kuasa kosong ialah 1. Darab 5 kuasa 1 ialah 5. 5. 4 kali 5 ialah 20. So kita dapatlah greatest common divisor dia ialah 20. Uh ah, um. uh, untuk uh, untuk least common multiple kita kena guna yang maksimum pula least common multiple. Ini greatest common divisor kita guna minimum value untuk faktor perdana yang sama. Okey, tapi kalau untuk least common multiple, dia guna maximum. Contoh, kat sini kan banyak ni nombor ni. 9525642. Okey, so kita cari prime factorization untuk 95256. Dia ialah 2 kuasa 3... 3 kuasa 5, 7 kuasa 2. Tapi untuk 4, 3, 2 dia ada yang ni saja. Okey so sekarang kita list down all the LCM untuk yang ni. Okay, so dua, mula-mula ada dua kan kiri dengan kanan. LCM mesti maksimum. Just now GCD is minimum. Kalau maksimum dua, kat sini tiga. Yang kedua ialah empat. Just tulis dulu. Dua tiga dengan empat. Yang ni ialah tiga maksimum. Yang pertama ialah lima. Yang kedua ialah tiga. tiga. And for seven here, maksimum ialah 2 yang sebelah sini ada 7 tak? Tak ada. So kita letak kosong. Okay. So tulis balik 2 yang maksimum between 3 dengan 4 ialah 4. 3 maksimum between 5 dengan 3 ialah 5. And 7 maksimum between 2 dengan kosong ialah 2. So sekarang dekat situ kita darab 2 kuasa 4, darab dengan 3 kuasa 5, darab dengan 7 kuasa 2. So dapatlah yang ini. Okey. Yang itu. Uh, so kat sini relationship between common divisor and least common multiple ialah ni lah. A, B ialah GCD darab dengan LCM. Nanti kita dapat hasil darab A dengan B tu balik. Okay, so we have covered all this topic today and see you tomorrow for tutorial berapa? tutorial lima saya rasa lah. kan. Okey, jumpa besok. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Terima kasih, Madam. Terima kasih, Madam. Terima kasih, Madam. Terima kasih, Madam. Terima kasih, Doktor. Sama-sama. Terima kasih, Doktor.